Salam sejahtera semua. Saya berkongsi lagi panduan bagaimana upload PowerPoint sedia ada ke Google Drive, seterusnya embed PowerPoint ke dalam VLE Frog. Langkah pertama, login ke dalam VLE. Tunggu. Seterusnya, buka Quick Launch. Lepas tu klik Google Drive. Okey, bila sampai sini, klik. Contohnya saya dah binakan folder. Okey. Contohnya folder bahan VLE Frog. Create folder VLE Frog. Create. Okey, dekat sini ada VLE Frog. Kemudian klik upload. Upload PowerPoint . Contohnya dalam dokumen ada file PowerPoint PPT. .ppt. Okey. Polygon PowerPoint. Klik. Tunggu upload. Okey, dia adalah P format PowerPoint. Tunggu sekejap. Dia auto convert sebab saya dah setting di sebelah setting ni. Upload setting. Convert upload files to Google Docs format . Kalau saya klik sekali, dia tak convert. Saya klik lagi kali kedua, make sure dia ada anak panah . Okey. Okey, sekarang dia dah ada anak panah di sini. So, kalau klik sekali, anak panah hilang. Okey, sekarang dia dah jadi format Google Slide. Klik di sini untuk paparan. Dan kemudian klik file untuk embed . Klik file, publish to the web. Publish to the web. Kemudian dua-dua ni tak payah klik. Klik embed. Lepas tu slide size medium . Kalau nak large pun boleh, terpulang. Kemudian publish. Publish. Klik OK. Okey, bila dah keluar yang macam ni. Okey, tengok sini dia ada iframe, SRC. Kita tak copy semua . Highlight sehingga 3000. Lepas tu copy. Kemudian pergi dekat Frog. Contohnya dalam site cikgu, tajuk polygon contohnya. Tunggu sekejap . Okey, untuk tajuk polygon. Polygon, polygon, polygon. Memahami konsep polygon 2.1. Okey, contohnya saya letakkan sini tab nota. Nota ketiga. Saya ambil widget Ember website. Double click dan saya paste link tadi . Daripada HTTPS. HTTPS. Dan ketinggian dia PowerPoint ialah 600. Save changes. Dan akhirnya PowerPoint telah siap. Dan boleh klik anak panah ke kanan untuk view slide seterusnya . Okey. Itu sahaja dari saya. Sekian. Terima kasih.